Hai, salam semua, selamat datang ke YouTube channel Boya MM. Jadi di dalam video iPhone 13 kali ni aku akan share review aku ataupun aku akan borak banyak tentang pendapat aku untuk iPhone 13 ni. And aku tidak akan masuk secara spesifik ataupun teknikal sangat untuk iPhone 13 ni, just nak share lah pandangan aku untuk iPhone 13 ni. Jadi sebelum tu, jom kita tengok apa benda yang ada dalam kotak iPhone 13 ni. Inilah dia kotak untuk iPhone 13. Sama saja seperti kotak iPhone 12 sebelum ni. Dan jika anda buka kotak, benda pertama yang anda akan nampak ialah iPhone 13 di atas sekali. Dan anda akan dapat manual guide. Dan dalam manual guide ni ada pin untuk buka SIM dan beberapa kepingan kertas dan juga stiker Apple. Selain itu, anda akan dapat USB lightning cable. Dan inilah dia iPhone 13. Memang sangat-sangat cantik. Especially warna blue ni memang sangat-sangat cantik lah. Jadi adakah apa-apa upgrade ataupun perbezaan untuk iPhone 13 ni dengan iPhone 12? Bagi aku ada perbezaan dan juga persamaan. In terms of hardware ataupun reka bentuk untuk iPhone 13 ni, benda paling obvious lah korang akan perasan, oh ni iPhone 13 ialah sebab korang nampak kamera ataupun kedudukan dual lens ni. Dia bersilang tau, tidak lagi melintang ataupun menegak ke atas macam iPhone 11 dan juga 12. Daripada segi design, aku rasa dekat belakang Apple masih mengekalkan lagi glossy punya finish. So memang melekat lah korang punya fingerprint yang memang senang melekat. Untuk iconic design ni, iaitu flat design ni, dia memberikan korang gripping yang lebih solid. So possibility untuk jatuh tu agak kurang sikit. Dan bila korang pegang memang sangat rasa premium lah. Tidak seperti iPhone, contoh macam iPhone X aku, dia punya design melengkung tau. Dia memang sedap tapi dia tak rasa premium lah. And aku rasa lebih senang untuk jatuh. Oh yes, untuk iPhone 13 kali ni Apple telah mengurangkan size notch yang berada di atas skrin ataupun atas telefon ni. So kalau korang boleh nampak, notch yang berada di dalam iPhone 13 ni sedikit kecil ataupun sedikit lebar berbanding dengan notch yang berada di iPhone X aku. Aku tak ada iPhone 12 untuk elastik tau. And yes, bila korang ada notch yang lebih kecil ni, korang akan dapat display yang sedikit besar ataupun aspect ratio yang sedikit besar. And aku rasa overall design untuk iPhone 13 ni bagi aku agak berpuas hati juga. Sebab apa, Apple masih mengekalkan flat design ataupun iconic design ni. Dan juga daripada segi kamera, dia membuatkan design ni lebih fresh lah. So kalau korang pakai iPhone 13, tak adalah orang assume kau pakai iPhone 11 ataupun 12 tau. Beralih kepada skrin dan juga display untuk iPhone 13 ni, iPhone 13 ni mempunyai 6.1 inch XDR OLED. Dia masih lagi menggunakan OLED sama seperti iPhone 12. Dan yes, kalau menggunakan OLED ni, skrin dia agak cantik sebab apa, ada true tone. Dan daripada segi vibrant dan juga color accuracy tu memang cantik lah. Kalau korang tengok movie ataupun contohnya kalau korang tengok Netflix ke, kalau korang scroll social media tu, memang cantik lah untuk skrin iPhone 13 ni. Daripada segi refresh rate untuk skrin iPhone 13 ni, ia masih lagi mengekalkan 60Hz refresh rate skrin. Ia tidak seperti Pro series model di mana korang akan mendapat Pro Motion punya teknologi ataupun refresh rate 120Hz untuk skrin iPhone 13. Dan of course korang kena invest lebih kalau korang nak dapat refresh rate yang tinggi untuk iPhone 13 Pro series tu. Dan bagi aku, kalau korang dah pernah pakai phone yang mempunyai 120Hz, contohnya kalau korang pakai Android 120Hz sebelum ni, bila korang switch dekat iPhone 13 ni, korang akan perasan lah kelembapan untuk display iPhone 13 ni. Tapi aku sebelum ni aku pakai iPhone X, bila aku pakai iPhone 13 ni aku tak perasan sangat lah perbezaan dia. Selain itu, untuk iPhone 13 ni, ia mempunyai 800 nits brightness display. So memang aku nak cakap kat sini, brightness untuk iPhone 13 ni ada improvement dan memang sangat-sangat cerah lah. Sesuai untuk ibu bapa yang bagi aku yang kurang nampak ataupun yang suka display yang agak tinggi tu, korang jangan risau. Sebab apa, display dekat iPhone 13 ni memang sangat-sangat cerah lah dan perform well ataupun perform baik di bawah cuaca panas terik. Seterusnya aku akan sentuh tentang prestasi untuk iPhone 13 ni. Okey, untuk iPhone 13 ni, ia menggunakan chipset yang bernama A15 Bionic 4GB RAM untuk standard version. Tapi kalau korang beli Pro series punya version, korang akan dapat A15 Bionic 6GB RAM untuk iPhone Pro series.
So which mean lagi lebihan 2 RAM tu membuatkan iPhone Pro series ni lebih powerful, sedikit powerful je daripada iPhone 13 ni. Tapi bagi aku dah cukup okey lah untuk iPhone 13 ni. Sebab apa? A15 Bionic still lagi fresh daripada chipset yang sebelum ni. Mereka menggunakan A14 kan. So A15 of course ada improvement lah. And bagi aku tak banyak pun perbezaan daripada segi chipset. Kalau korang main game still smooth juga. Tak adalah kalau korang main game dekat iPhone 13 berbanding Pro tu jauh sangat beza. Tak ada banyak sangat perbezaan. Cuma iPhone 13 Pro tu lebih efisien sedikit lah chipset dia, ataupun lebih powerful sikit daripada iPhone 13 ni. And of course, bila kita sembang pasal chipset sebuah iPhone ni, ia akan berkait rapat dengan battery life tau. Ini kerana chipset yang lebih baik, dia akan memberikan better battery management. So korang punya bateri tu tahan agak lama lah. And berita baik lah untuk kepada siapa yang nak beli iPhone 13 ni. Sebab apa? iPhone 13 ni sangat-sangat tahan daripada segi in terms of battery. Untuk capacity battery kali ni 3240 capacity mAh. Dan sangat banyak improvement daripada segi battery life untuk iPhone 13 dan juga iPhone 12 ni. Dan untuk iPhone 13 kali ni, Apple masih lagi mengekalkan USB Lightning cable, klasik kabel untuk iPhone. And actually aku mengharapkan kehadiran USB-C untuk iPhone 13 series ni. Sama macam iPad mini, iPad Air 4 dan juga iPad Pro 2021 M1. Semua dah tukar kepada USB-C. Tapi kenapa iPhone masih lagi menggunakan Lightning cable? Aku tahu kabel ni sangat klasik untuk iPhone. Tapi kalau korang tengok kebanyakannya phone, contohnya macam phone Android, kebanyakannya dah menggunakan USB-C Lightning cable. And of course bila gunakan USB-C Lightning cable ni, in terms of pengecasan, korang akan dapat pengecasan yang lebih pantas. Dan daripada segi speaker untuk iPhone 13 ni, ia menggunakan stereo speaker yang terdapat di bawah iPhone ni dan juga di atas notch phone ni. Jom kita try tengok macam mana bunyi di dalam iPhone 13 ni. So bagi aku, bunyi dekat iPhone 13 ni memang sangat-sangat clear dan juga kuat lah bagi aku. Dari segi kamera, untuk iPhone 13 ni ia mempunyai 12 megapixel main camera dan juga 12 megapixel ultra wide camera. Jadi apa benda yang missing kat sini ialah of course lah telephoto lens yang terdapat di dalam iPhone 13 Pro series. Dan bagi aku, gambar yang dihasilkan oleh iPhone 13 ni memang sangat-sangat cantik lah. Kualiti dia kualiti iPhone. Sebab apa? Since lens ni semakin besar ataupun sedikit besar daripada previous iPhone 12, ia memberikan lebihan cahaya ataupun lebih banyak cahaya untuk masuk di dalam lens ni tau. So gambar korang akan jadi lebih cerah dan memang cantik lah in terms of color accuracy dan juga contrast dan sebagainya. Dan daripada segi sudut ultra wide pula memang cantik juga gambar dia, memang cerah. Dan juga bagi aku tak adalah melengkung sangat, tak adalah macam wide sangat, dia macam just nice lah wide dia. Manakala untuk portrait mode, bagi aku gambar dia sangat lawa. Cuma daripada dulu Apple ni struggle lah untuk potong between object dan juga background. So macam korang nampak kat gambar ni, ada sedikit tak kemas dekat bahagian cermin mata bapak aku ni. So dia tak potong dengan secara accurate lagi. Tapi tak apa, benda ni maybe ada improvement in the future. Selain itu, untuk Prestasi night mode untuk iPhone 13 ni bagi aku sangat-sangat cemerlang lah. Kalau korang takat gambar, especially kat tempat tu ada lampu-lampu bandar, memang sangat cantik gambar dia. Ibarat macam korang takat gambar waktu tengah hari tau. Sebab apa? Sangat-sangat cerah tau kualiti ataupun gambar low light untuk iPhone 13 ni. And of course, bila kita cakap pasal gambar low light, dia ada sedikit noise, tapi bagi aku overall ok lah performance untuk low light. Kalau korang nak takat gambar low light untuk iPhone 13 ni. Manakala daripada sudut kualiti video untuk iPhone 13 ni macam biasa, boleh shoot in 4K 30fps, which is high resolution untuk iPhone 13. And features yang paling menarik untuk kamera iPhone 13 ni ialah cinematic mode yang diperkenalkan oleh Apple untuk iPhone 13 series. And aku personally aku suka gila cinematic mode ni. Dia ibarat macam portrait mode tau yang korang dapat kat gambar tu, tapi in video punya version.
So bila korang rakam video tu, korang boleh nampak kamera akan fokus ke objek dan korang akan nampak separation between fokus tu dengan background. Dan background tu akan blur lah, of course dia akan ada creamy bokeh tu. So memang wow, memang cantik lah kalau korang rakam video kan. And benda ni hanya boleh dicapai dengan menggunakan kamera seperti DSLR ataupun mirrorless. Tapi sekarang ni Apple dah step up the game. Diorang menggunakan cinematic mode dah berada dah di dalam iPhone 13 ni. Dan untuk kamera iPhone 13 series ni, Apple telah membawa sensor shift teknologi yang diperkenalkan di dalam iPhone 12 Pro saja pada tahun lepas, tidak berada di dalam iPhone 12. Jadi iPhone 13 dah ada lah sensor shift ni. So sensor shift ni usually orang panggil dia sebagai stabilizer built-in yang terdapat di dalam kamera ni. So bila korang rakam video, korang takkan dapati video korang yang sangat-sangat shaky tanpa menggunakan gimbal. Jadi dengan semua benda yang aku cakap tadi, harga untuk iPhone 13 ni ia bermula dengan RM3,899 untuk storan 128GB. Jadi itu saja untuk review kali ni. Aku nak cakap terima kasih sebab tengok video kali ni. And aku harap korang enjoy. And kalau korang ada apa pertanyaan ke ada apa pendapat, korang boleh tinggal di ruangan komen. Itu saja, until next video. Bye bye.